Selepas 1 tahun aku menggunakan Sony A64 untuk kerja-kerja wedding, convo, shoot produk, gambar makanan, video client, video uh, iklan, hotel dan sebagainya. Dalam video kali ni aku nak share dekat korang is it berbaloi kalau korang still nak menggunakan A64 pada tahun 2024 dan video ni adalah honest review daripada aku sendiri selepas 1 tahun menggunakan Sony A64. Stay tuned. Sony A64 dia rilis pada tahun 2019 15 Januari dan kamera ni dia dikira sebagai upgrade kepada A6300 yang dia rilis pada 2016 Sony claim yang Sony A64 ni adalah beast untuk APS-C lineup up uh, A6000 series lah tapi sekarang A66 dah ada A67 pun dah ada so aku boleh katakan daripada A6000 sampai A6500 A6400 ni adalah beast untuk APS-C lineup tu antara yang aku cakap tadi lah Sony A64 ni nak dibandingkan dengan A6500 A6500 dia ada image stabilisation which is tak ada dekat A64 ni so korang kena cari lens yang ada OSS supaya korang punya video tak shaking tapi tak membuatkan A64 ni kamera yang uh, dia still lebih bagus ataupun advance daripada A6500 dan A6300 disebabkan dia punya uh, dia ada feature-feature yang baru macam animal eye autofocus dia ada uh, apa focus tracking lepas tu dia punya dia ada lebih besar power focusing system ha. jadi membuatkan A6400 ni dia lebih better lah daripada A6500 jadi kamera ni dah 21-22 4 tahun nak masuk ke 5 tahun jadi adakah still relevant untuk korang cari second hand ataupun beli brand new untuk korang guna pada another year 2024 ok jadi Sony A64 ni dia Sony target pada audience community vlogging sebab dia ada tilt up screen ke atas macam ni dan dia punya size kamera uh, ni sendiri bagi aku dia kecil so korang nampak tak dan ringan kalau aku cabut lens so Sony target kamera ni adalah untuk para vlogger sebab dia menyediakan sampai ke 4K 30fps ok jadi dari segi foto ok aku cerita pasal foto dulu kamera ni dia ada 24MP dan dia punya sensor type dia lah CMOS sensor lah APS-C aku boleh katakan 24MP tu cukup untuk aku yang buat freelance dan buat gambar untuk konvo, untuk wedding so dia dah cukup besar megapixel tu untuk aku aku tak perlukan kamera yang ada megapixel sampai 64 megapixel macam A7R series. So tapi aku tak katakan 24 megapixel tu teruk. No. 24 megapixel tu cukup untuk aku buat duit menggunakan kamera ni. Even aku nak buat album pun sekali boleh je. Tak ada masalah. Then dia punya focusing system. Okay untuk gambar dia punya autofocus continuous dia. Aku boleh katakan dia punya tracking mata human tu bijak dan aku boleh katakan kamera ni dia bukan dummy kamera macam orang kata apa kamera kamera mainan no sony ni bagi aku dia adalah kamera yang bijak dan dia boleh trace mata human macam sony claim tadilah aa, dia ada tracking focus tu kan jadi tak ada masalah untuk aku ambil gambar pengantin tu berlari berjoget a berjalan so aku tak risau dia punya focusing system dia sebab aku yakin dan bila aku check dekat viewfinder ni autofocus continuous dia better dan tak ada masalah dekat situ dan Sony claim dia punya focusing system dia hanya mengambil masa 0.2 second sahaja ok so jadi dekat situ aku dah pergi ke Colmar Tropical pun semalam aku try ambil gambar aku try buat video dan sebagainya aku push this camera to the limit dan aku boleh katakan yang actually bukan sahaja body kamera ni yang buatkan komponen fokus tu padu tapi lens juga. Overall 24 megapixels tak ada masalah pun untuk aku uh, dan dia dah cukup untuk bagi aku duit dan boleh buat kita ambil ataupun buat job-job dekat luar. Tapi satu downside dia aku nak katakan adalah dia tak ada dual card memory slot. So dekat situ agak risiko untuk korang buat kerja-kerja hanya menggunakan satu memory card. Pernah jadi kat diri aku, aku pergi outdoor pukul 12 uh, PM. Pacak matahari kat atas kepala. Aku punya memory card tu tak tahu lah disebabkan panas sangat pun ya yeah juga. Dia korab Okay So nasib baik aku dapat Recover balik gambar-gambar tu semua Dan aku dapat deliver Dekat klien lah Tapi dekat situ Adalah risiko dia Bila aku menggunakan Satu memory card Once memory card tu Dah korab Daripada whole Awal proses tu Sampailah ke The current proses tu Semua hilang ha, Tapi kalau aku ada Dua memory card slot At least Separuh je yang hilang Separuh lagi tu boleh So adalah sikit Berbanding korang hilang Semua gambar Betul tak? Jadi aku boleh katakan Eh nampak ni As your backup camera ataupun second camera, yes boleh. Tapi kalau korang nak 100% professional, boleh beli untuk sementara satu tahun ke korang pakai dan korang kena upgrade ke A7 series yang ada dua memory card slot. Okay, dan kita pergi ke video. Okay, untuk video, kamera Sony A64 boleh shoot 4K up to 30fps dan dia boleh shoot 120fps if korang pakai Full HD 1080p Yang okay, aku nak cerita pasal dia punya Full HD dulu Okay, Sony claim juga yang A6400 ni focusing system dia lebih better daripada A6500 dan A6300 dan aku boleh katakan aku agree sebab bila aku menggunakan Full HD korang boleh tengok dekat aku punya video vlog yang lepas the previous video dekat YouTube channel aku itu 100% menggunakan kamera A64 dan full HD sahaja. Kau boleh nampak yang dia punya focusing system pada muka aku 100% accurate. Okay, dia tak lari kiri kanan ke apa dan memang dia ada autofocus tracking itu yang dia masukkan oleh autofocus tracking dia akan ikut mana muka aku pergi dan dia akan keep on track okay. second, bila aku pakai full HD aku boleh shoot video wedding ataupun video event menggunakan super slow motion dia boleh shoot 120fps 120fps bagi aku sangat cukup untuk aku ambil video-video uh, yang cinematic sebab the reason why aku ambil kamera Sony adalah Sony cakap yang dia punya low light situation adalah better daripada kamera-kamera yang lain dan aku tak kata benda benda tu betul aku tak kata betul salah setiap kamera ada kelebihan masing-masing tapi The reason why aku choose Sony adalah disebabkan dia capable of low light situation Lagi-lagi APS-C ni Okay, then dia punya 4K Okay, untuk 4K dia Walaupun dia ada 4K 30fps Aku jarang pakai sangat Aku akan pakai sekiranya aku nak pakai manual focus Kenapa aku cakap macam tu? Bila aku buat 4K 30fps Dia punya focusing system dia tak ada autofocus tracking ok itu downside dia aku tak katakan lens aku problem sebab macam aku cakap tadi lens yang aku gunakan adalah G lens lens tertinggi level dia pada APS-C Sony which is G lens kan So G lens ni adalah fokus dia sangat laju. Aku tak boleh katakan dia punya fokus lambat. Okey. Jadi aku tak rasa lens aku problem. Aku rasa memang bila aku pakai 4K 30 fps dia punya tracking dia agak lambat. Tapi bagi aku tak ada masalah sangat. Siapa je vlog menggunakan 4K? Aku vlog selalu ni menggunakan Full HD saja 30 fps. So 4K tu untuk aku ambil gambar real time environment ataupun landscape uh, videography. Dari segi low light situation dia pula. Okey, untuk low light situation antara A63, A6500, A64 adalah better dan advance. Dan Sony claim juga A6400 mempunyai focusing yang sangat bagus dari untuk low light situation berbanding A6500. Okey, jadi untuk low light situation, korang tengoklah vlog yang aku buat semalam. Sony klaim yang dia A64 ni adalah beast untuk low light situation untuk APS-C dan dia punya apa orang kata autofocus dia lebih better bila low light situation than A63 ataupun A6500 untuk low light situation ni juga dia overpowering dengan Nikon Z70 so aku pun tak tahu aku nak try malam ni lah okay. Ok sekarang ni aku menggunakan ISO 100 Aku akan naikkan sampai maksimum eh Kita akan tengok dia punya kualiti dia Sekarang ni aku pakai ISO naik sampai ke 500 Ok ni dah 1000 2000 Dan ini maksimum yang aku boleh pergi 3200 Ok macam yang korang nampak aku boleh katakan aku quite impressive dengan result dia sebab based on display ataupun LCD A64 aku tak nampak sebarang noise tapi aku belum transfer lagi dekat monitor 4K kat rumah jadi aku kena check dekat monitor tu sama ada noise tu mungkin akan ada memang akan ada sebab bagi aku APS-C sensor dia kecil so akan ada tapi sama ada banyak ataupun kurang itu aku tak sure ok sekarang ni adalah ISO 3200 Ok, jap kita pergi tempat lain Ok, aku tak boleh nak keluar sebab sekarang tengah hujan Ok, ni sama je ISO 100 Aku naikkan sampai 500 Ok, ni 1000 Yang kau okay, nampak ni 1000 2000 Dan maksimum 3200 uh, Ok, dekat sini aku boleh nampak yang dekat langit atas tu Aku boleh katakan Nampaklah noise dia macam mana kan uh, Tapi kita takkan pakai 3200 ni Sebab aku sekarang pun menggunakan lens f4 Aperture dia kecil So aku kena naikkan ISO tinggi sikit lah So kalau korang nampak dekat sana Yes Noise tu ada Aku baru nampak sekarang Tapi What do you expect untuk APS-C Aku boleh katakan Result dia quite impressive bagi aku Aku suka Dan bagi aku tak ada masalah sangat So kalau aku kurangkan pada ISO 1000 Can you see? Korang nampak tak? Kualiti dia macam mana? Kau boleh nampak detail hujan tu Dan korang nampak bokeh dia Bagi aku kalau aku fokus dekat sini Tak boleh nak detect Okay, nampak tak? Focusing dia Untuk low light Alright Sebab Dia claim yang dia better focusing system Daripada A65 dan A63 So Kalau aku touch screen Yes Dia padu tapi kalau kau buat vlog macam aku buat tadi, kau boleh nampak yang fokus ini lari kan. Ya, itulah beza dia. So kita try lagi, ambil lagi yang lain. Aku naikkan sampai 3200. Okey, ini adalah maksimum ISO yang aku boleh pergi lah. Aku dah tak boleh nak pergi lebih lagi. So, kalau korang nampak kualiti dia bagi aku okey je. APS-C kan, dia bukan full frame. Focusing ni pun Okay Boleh Ini sebab aku tekan tau Aku tekan dekat display So dia boleh fokus dengan baik lah Kalau aku tekan sini lah, nampak Dia akan ikut So bagi aku okay Focusing dia tak ada masalah Apa yang dia cakap tu Aku boleh katakan Okay aku boleh bagi 8 per 10 lah Focusing low light dia hmm, Tapi itu pun aku kena buat manually focus Aku kena tap low hmm, Nampak tak kalau aku tap okey, tapi kalau nak buat dia tracking subject automatic macam full HD, oh tak dapat bos. Ok, jadi untuk A64 uh, Dia nak kata Base untuk low light situation Dan focusing dia adalah Better daripada A6500 Dan A6300 Itu aku tak pasti Sebab aku tak ada model A65 A63 untuk aku try Maybe dia Better focusing Untuk Full HD Tapi kalau untuk 4K Aku tak rasa focusing dia better Sebab macam korang nampak tadi Even dah ada lampu dalam lift sekalipun Dia tak boleh nak fokus Aku punya muka dengan begitu baik lah Mungkin korang akan cakap yang Mungkin lens aku yang problem Fokus ini lambat Okay aku lupa nak beritahu yang Untuk low light situation ni Aku menggunakan lens G lens uh, 18 ke 105mm F4 Aku saja menggunakan F4 Aperture yang kecil Sebab aku memang nak Push A64 to the limit Untuk aku tengok Dia punya low light dia Supaya aku boleh boost ISO tinggi lagi Aku boleh je menggunakan 1.8 punya lens Tapi itu kelebihan lens Bukan kelebihan pada body jadi aku nak menggunakan kelemahan lens aku menggunakan F4 tapi aku nak boost ISO tu sampai maksimum. Jadi aku nak tengok kualiti A64 ni betul tak Sony claim yang A64 adalah APS-C untuk low light situation dia best berbanding A65, A63. Tapi macam aku cakap tadi tak mungkin G lens uh, dia punya focusing system dia lambat. Sebab untuk APS-C punya lineup Sony punya kamera G lens adalah paling tinggi untuk APS-C. Yang paling tertinggi adalah G Master, tapi G Master hanya untuk full frame sahaja. So untuk APS-C A64 aku gabungkan dengan G lens 18 ke 105mm. 4K 30fps still dia tak boleh nak capture fokus muka aku. Jadi aku 100% believe yang A64 memang tak boleh nak fokus muka kau tracking muka kau fokus kalau kau guna 4K. Ha, jadi kat situ dia punya lag dia. Conclusion dia untuk low light situation Aku boleh katakan yang Yes, A64 bagi aku dia beast untuk low light situation APAC Tapi kalau dia nak katakan focusing tu padu Untuk low light Full HD maybe yes uh, Dia boleh tracking korang punya muka Korang punya subjek Tapi untuk 4K Nah, dia punya tracking agak teruk Dan korang punya gambar akan jadi sangat blur And dia punya tracking dia Tak terlampau padu sangat lah ha. dan base apa yang korang nampak dekat footage-footage footage yang aku dah ambil tadi itu semua menggunakan 4K 30fps dan ISO aku semua 3200 ISO yang maksimum lah ha. jadi korang boleh nilai sendirilah Ya macam korang nampak tadi bagi aku untuk APAC Harga sekarang second hand kamu dapat dalam RM3,500 Bagi aku sangat bagus dan there's no reason why untuk aku tak sarankan korang untuk beli Dan untuk start fotografi korang Berbanding korang terus upgrade ke full frame And aku boleh katakan sama je Even aku vlog bawah cahaya lampu menggunakan 4K Dia still tak boleh nak track muka aku Jadi aku rasa uh, itu adalah satu downside untuk A64 Tapi it's okay, aku faham yang Ini cuma APS-C sensor Dan aku tak expect lebih Untuk A64 ni As long as dia punya manually focus bagus Dia punya uh, focus tracking ada untuk aku ambil gambar Dan untuk video full HD pun autofocus tracking dia ada Cukup untuk aku Jadi conclusion overall semua sekali aku boleh katakan Still relevant kalau korang nak beli pada tahun 2024 korang boleh cari pada harga second hand yang korang boleh dapat dalam 3500 saja termasuk lens so bagi aku tak ada masalah untuk A64 dan aku sangat happy menggunakan kamera ni sepanjang proses aku bekerja menggunakan kamera ni dan aku tak ada masalah komplain dengan menggunakan kamera ni sebab mostly orang komplain dia punya apa isu dia adalah tilt up screen benda tu kita boleh settle dengan beli cage untuk A64 dan cage tu nanti korang boleh attach microphone dekat belah tepi ni tembak ke depan so korang boleh menggunakan atas ni sebagai screen korang cuma korang kena invest lebih lah untuk beli extra accessory so itu saja untuk video kali ni thank you so much for watching see you in the next video